Caraca! Pam kata tak wasa-wasa baik pam tengok YouTube ni baru. Tengok ini pejabat baru kita buat ya. Pejabat urus. Okey, so, tempat ini kita akan menaikkan baliklah. Fu oh, ah wait tu. Ya, ambil gambar motor guys. Ha? Ya, ambil gambar motor. Hei. Oh, dia macam dia macam kucing. Okay, guys, kita dah sampai. Ada satu nama yang sini. Visit beautiful Terengganu. Welcome to Paradise. Cita Pinai food. Ha? Oh. Gepul lah. Gepul lah. Dah lah mua ni. Ada ada. Bisa mah. Haksa lah dong. Sistem mana? Sampai. Tua-tua boleh sokok lagi. Alah. Boleh sokok je mati. Gitu. Oh lagu mana? Kau macam ni eh? Haa, waktu lagi dah beka. Dah. Abeka! Lepas nak tiap api, lepas tau. Lepas. Lepas. Gusta, gusta, lepas. Aku cing, awak lepas eh? Aku cing. Gusta, gusta, gusta. Go!
Mocah kau dah. Dah mesti deep lah. Wey. Thank you.